Ayo, yuk. Pakai kaki ke? Okey, pakai kaki boleh. Sekarang pakai button tengok. Button kat atas tu. Okey. Lepas tu try pakai button dekat depan tengok. Dia ada front button sekali ya. Okey, boleh buka juga. Tutup pun boleh pakai button tu. Okey, sekarang ni cuba tutup pintu. Guna remote yang sama tadi ni, remote original Grandis . Okey, start enjin. Okey, side mirror terbuka. Unlock. Unlock 3 kali. Oh, lock. Ah, lock 3 kali. Salah tadi. Lock 3 kali. Sebab bonet terbuka dah tu. So bila bonet terbuka, remote takkan boleh gunalah. Okey, tak apa, kita tutup dulu. Okey, start. Lock 3 kali. So sekarang kita nak lock. Lock 3 kali. Okey. So dia timing tunggu dalam 6 saat. Dia hidup dengan remote yang sama juga. Okey, matikan dengan remote yang sama juga. Okey, naikkan tingkap. Okey, semua package dalam remote yang sama original Grandis.